Salam semua. Kali ini saya akan react sebuah filem seram terbaru terbitan White Merpati yang bertajuk Mushrik, atau subcaptionnya, subtitlenya Api Neraka Menantimu. Ia menampilkan tiga pelakon utama iaitu Ara Zafril, Ashraf Muslim dan Ruhainis. So jom kita tonton trailer dia dulu. Okay, itulah trailernya. Kalau tengok tadi, ia pasti mengingatkan anda pada filem Munafik arahan dan lakonan Samsul Yusof, sebab dia memang berakarkan filem macam filem seram macam Exorcist, filem filem seram barat lah, yang mana ia menampilkan watak seorang pengamal agama yang mana cuba menyelesaikan kes-kes rasukan. So ini sama juga dengan filem ni, sama juga dengan Munafik. Memang akar dia bila dah apa, inspirasi dia Exorcist tu, memang macam gitulah dia punya apa, plot dia macam tak, story dia tak jauh beza lah. Jadi macam saya baca apa dia punya sinopsis ni, menyentuh filem bergenre seram Mushrik Api Neraka Menantimu. Okey, ni bukan sinopsis dia, macam statement dari pelakon dia, Ruhainis, yang berkata dia terima tawaran berlakon dalam filem ni kerana mahu mencuba filem genre seram. Itulah, saya tak ada baca, tak ada nampak apa-apa. Ni pula tak ada apa-apa apa sinopsis pula, tapi daripada trailer je kita boleh nampak lah yang Ashraf Muslim, dia bawa watak orang yang okay, macam orang alim lah, orang yang mengamalkan kuat amalan agamanya, yang cuba menyelesaikan kes-kes rasukan ni. Dalam cerita ni yang dirasuk tu, yang memang totally apa, dah macam dia, kita nampak lah macam dia masuk setan tu, Ariel Zafril lah. Dan Ruhainis ni cuba mententeramkan Ariel Zafril ni, yang mungkin mungkin suami dia lah rasanya. Yang mana kalau kita perhati pada dialog dia, dia kata macam seolah-olah Ariel Zafril ni dia dah lari daripada ajaran dia, dia macam dah tak ingat agama lah, senang senang cerita.
Jadi memang basic plot, basic premise cerita-cerita macam ni pun memang macam ni lah. Sama ada orang tu yang memang orang yang lalai dalam suruhan agama, dia akan mudah dipengaruhi, mudah dirasuk, ataupun sesiapa je lah yang sudah di, ataupun orang yang memang kena hantar santau tu, yang tu kena kena rasuk. Di antara dua tu je lah. Jadi based on trailer ni, saya tengok macam pelakon Ashraf Musri ni memang dia kadang dia kena typecast je lah. Sebab rupa dia macam orang yang baik. Dia macam suka diberi watak. Nama pun Ashraf Muslim. Dia sering diberi watak seorang yang orang surau lah. Mak surau, mak masjid lah, macam tu. Orang buat kopiah lah, macam tu. Dia dengan tutur dialog dia yang mana lembut je, macam tak ada kasar dia. So dia selalu diberi watak tu. Beza pula dengan Ari Zafril ni, dengan muka dia memang apa, memang muka rough lah, kasar kita boleh kata. Dan mudah diberi watak-watak yang mana orang yang ada problem, orang ada masalah, orang yang senang dirasuk. Sebab ni bukan first time Ari Zafril dia bawa watak macam ni. Pernah saya tengok drama, drama seram, filem seram yang dia pernah berlakon sebelum ni, macam gini lah rupa dia. Dia pun kena typecast jugalah rasanya. Jadi based on trailer dia, dia ni saya rasa dia macam, pada saya tak ada, tak ada banyak kelainan sangat. Itulah plot dia pun lebih kurang. Filem Tanah Kubur pun banyak juga cerita, bukan Tanah Kubur, macam lebih kurang macam ni lah. Filem macam ni yang ada elemen keagamaan ni memang senang, dia memang memang tak banyak lari plot dia, cerita dia. Kemudian filem begini pula dia, kalau kita compare filem seram Malaysia dengan filem seram Indonesia, sebenarnya orang Indonesia agak gemar filem seram bercorak begini dari Malaysia, sebab dikata beza dengan filem seram dari Indonesia yang mana dia orang ni memang banyaklah buat filem seram, tapi elemen keagamaan, elemen religi lah dia kata, berbeza dengan apa yang di hidangkan di Indonesia. Okay, memang sebab orang-orang apa Muslim di Indonesia kata dia lebih dekat bila tengok filem seram contoh Munafik. Katalah filem Munafik tu di promosikan besar-besaran di Indonesia, rasanya memang filem tu akan meletup di Indonesia. Ada kumpulan pengikutnya, penontonnya di Indonesia sebenarnya. Filem-filem Samsul Yusof ni, filem-filem seram gaya Samsul Yusof. Dan saya rasa kalau filem macam ni, filem apa Munafik, Musyrik ni, kalau diberi promosi yang baik, kalau ada orang yang yang boleh promote di Indonesia, rasanya filem pun ni pun boleh meletup jugalah. Sebab sebab inilah yang kata berbeza filem seram Malaysia dengan filem Indonesia. Walaupun kita nampak macam sama je, tapi kita ada ciri-ciri filem seram yang tersendiri sebenarnya. Maksudnya kita dekat dengan elemen apa ni lah, keagamaan lah maksudnya. Walaupun pengaruh dia daripada filem barat juga sebenarnya. Sebab macam filem barat dia menampilkan watak apa, kalau Kristian dia father lah maksudnya, yang akan jadi savior, penyelamat, filem-filem begitu. Macam dalam drama sini, imam dia, ataupun orang yang memang kuat pegangan agamanya, akan jadi hero lah dalam cerita ni. Sampaikan saya rasa filem Munafik yang kedua tu jadi macam filem superhero agama. Sebab macam watak Samsul Yusof tu bawa, bila dia boleh apa, dia boleh lawan apa setan-setan semua dengan ilmu dia, dia dah macam superhero, dia dah macam Doctor Strange lah kita kata. Dia dah macam Constantine. Dia gunakan ilmu dia, amal yang dia, amalan dia tu untuk menentang kejahatan. Jadi itulah yang saya boleh komen tentang filem Musyrik, trailer dia ni. Dan itulah, saya harap dia punya penyampaian dia, final full movie ni akan menghiburkan, maksudnya deliver dengan baik lah.
Okay. Itu saja yang saya boleh komen tentang trailer filem ni. Kita jumpa lagi dalam reaction trailer yang lain. Sekian.